Assalamualaikum. Apa khabar? Semua sihat je. Hai Madam Aisha. Hai kawan-kawan. Jadi hari ni saya berpakaian ala-ala Denan nak ceritakan pasal cerita Denan. Denan ni terpikir pada tahun 2018 dan diarahkan oleh Karen Hardy. Siapa yang tak kenal Karen Hardy? Karen Hardy adalah pengarah bagi filem Annabelle dan It. So nampaklah Karen Hardy ni pengarah yang suka anak patung. Dia suka anak patung mungkin. Saya tak tahu. Tapi kebanyakan cerita dia macam tu lah. Anak patung, Annabelle dan itu adalah clown yang ada banyak gigi yang sangat menakutkan tu. And then cerita pasal Denan ni. Denan ni adalah backstory kepada cerita Insidious chapter tu yang diterbitkan pada 2016 dan diarahkan oleh James Wan. Siapa yang tengok The Insidious chapter tu, korang boleh perasan yang hujung-hujung tu ada balak. Balak yang pakai macam ni tapi muka buruk. Balak tu. Tapi untuk penonton yang tengah tengok cerita kan tu tak tahu, balak ni siapa, dia datang dari mana kan. So orang sangatlah menanti-nanti kan filem Denan ni. So orang menganggap pengarah filem Denan adalah James Wan juga, seperti mana James Wan mengarahkan cerita The Insidious chapter tu. Tapi sebenarnya tak. Tapi orang suka Denan, orang boleh dapat filem Denan, orang still lagi tengok Denan sebab James Wan ada contribute dia punya tenaga dalam filem Denan ni sebagai seorang producer, sebagai seorang penerbit. Dan juga idea asal cerita Denan adalah idea asal James Wan sendiri. Jadi peminat-peminat filem seram, peminat-peminat James Wan dapat, still lagi dapat elemen James Wan dalam filem Denan ni, walaupun Denan ni diarahkan oleh Karen Hardy. Dan Karen Hardy juga orang kata macam kita dapat tahu, kita boleh rasa pengarah ni punca style dalam sesuatu filem tu. Macam dalam kita boleh nampak style Karen Hardy dalam filem Denan ni kan, dia diarahkan filem It. Dalam cerita kita boleh nampak scene yang ala-ala sama lah, ala-ala style yang sama dalam filem It, dalam filem Denan. Waktu dalam filem Denan, scene yang waktu walak keluar pada air tu, keluar pada air tu, kita boleh nampak dalam cerita cerita It. Ha. So kita boleh nampak style yang sama dibawakan oleh pengarah, sebab dia mengarahkan cerita yang sama. Tapi still peminat-peminat filem James Wan, peminat-peminat filem Karen Hardy, diorang boleh terima cerita, diorang boleh terima apa yang dibawakan oleh Hardy sendiri. Kan? So bagi saya, saya bukan peminat filem seram sangat. Bagi saya cerita adalah, nampaklah elemen James Wan dalam cerita tu, cerita Denan tu. Walaupun cerita Denan tak dapat banyak sangat, tak, rating dia tak berapa tinggi untuk orang-orang kan. Sebab cerita dia macam menerit aje, balak pun keluar last. So macam kalau cerita Insidious, setiap tu hantu akan keluar kan. Tapi macam Denan ni hantu ada keluar, tapi orang mengharapkan balak tu keluar. Balak tu yang menghantui budak tu. Yelah, memang balak yang menghantui budak tu. Tapi menghantui nan dekat gereja-gereja tu. Tapi tu dia lah, tak nampak sangat. Yelah, peak dia last kali lah kan, bila nak lawan dengan balak tu. Okay, jadi overall, apa-apa pun, filem Denan ni sangatlah best. Walaupun bukan diarahkan oleh James Wan, tapi ada elemen James Wan dalam filem Denan tu. Jadi apa-apa pun, boleh dengar sinopsis Denan lepas ni, kawan saya bentangkan. Silakan Kim. Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni saya akan menceritakan sinopsis tentang filem Denan. Adakah ia semata-mata cerita hantu biasa ataupun mempunyai twistnya yang tersendiri? Okey, pertama sekali, filem Denan ini ditayangkan pada tahun 2018 dan ia merupakan filem seram supernatural gothic Amerika
dan merupakan salah satu filem yang melibatkan James Wan dalam pembikinannya. Okey, filem ini dibintangi oleh Damien Bichir sebagai Father Burke iaitu seorang padri, Tessa Farmiga sebagai nun, Jonas Blachwet yang memainkan watak Frenchy dan yang paling memberi impak sekali ialah watak Valak itu sendiri yang dibintangi oleh Bonnie Evans. Okey, menariknya cerita The Nun ini apabila terdapat seekor hantu yang bernama Valak. Ramai yang berminat dengan kemunculan Valak dalam The Conjuring 2. Oleh kerana Valak ini menjadi daya tarikan penonton, jadi James Wan dengan tim-tim diorang ni ambil dan menggunakan watak Valak ni untuk cerita-cerita mereka yang lain seperti Annabelle dan The Nun. Okey, genre filem The Nun ini ialah horror dan thriller. Horornya apabila filem ini mengisahkan tentang misteri yang berlaku di salah sebuah gereja di Romania, dan semestinya filem ini menakutkan kerana terdapat Valak itu sendiri dan scene-scene seram yang melibatkan jump scare. Dan apabila menjadikan filem ini genre thriller ialah berlakunya pembunuhan. Ia dapat dilihat pada awal-awal filem tersebut di mana seorang biarawati iaitu Nan telah membunuh diri dan terdapat juga kematian yang berlaku disebabkan hantu Valak itu sendiri. Okey, pada tahun 1952 di Romania terdapat dua biarawati yang tinggal di gereja Saint Carta dan diserang oleh satu kuasa jahat ketika mereka cuba memasuki terowong untuk mengambil peninggalan Kristian kuno. Okey, dengan berlakunya adegan tersebut, terdapat seorang nun ni, dia seorang je masih hidup dan cuba melarikan diri dari kuasa jahat tu dan bertindak untuk menggantung diri. Mayat ni ya ditemui oleh Frenchy. Frenchy ni ialah seorang penduduk kampung yang ditugaskan untuk menghantar bekalan kepada nun di gereja tersebut. Okey, kemudian seorang Vatican dia tahu perkara ni terjadi dan bertindak untuk memanggil Father Burke dan seorang pengiring iaitu nun. Dia kira macam the non yet nun lah sebab dia tak jadi nun lagi. Okey, kalau macam kita kira intern kot. Oleh itu, dengan adanya mereka di gereja tersebut, pada mulanya dia nak siasat je kematian tu. Tapi cerita tu dia menjadi makin misteri dan akhirnya muncul kuasa jahat ataupun hantu yang bernama Valak. Dalam cerita ni, dia kesian kepada nun yang baru datang tu kerana dia kira macam terpilih untuk ganti roh dalam jasad Valak tu. Kira macam Valak tu ada owner baru. Tapi akhir sekali, Valak ni berjaya juga ditewaskan macam lawan raksasa. Okey, jadi sesiapa saja yang suka filem yang jenis-jenis jump scare dan penuh dengan hantu, The Nun ni saya recommend lah. Okey, itu saja.